Peralihan daripada loji arang batu kepada tenaga bersih melibatkan kredit peralihan. Memandangkan loji arang batu merupakan satu-satunya penyumbang terbesar kepada pelepasan karbon, dunia kini bergantung kepada peralihan ini bagi memperlahankan kenaikan suhu global. Namun, bagaimanakah kredit peralihan ini akan membantu perniagaan beralih daripada arang batu dan apakah cabaran-cabaran yang menantinya? logi arang batu biasanya beroperasi selama 40 hingga 50 tahun tetapi logi di Filipina yang mula beroperasi pada 2015 ini mungkin ditutup lebih awal We gave ourselves the optionality not the not the commitment or obligation but the optionality to bring the retirement of the coal plant 10 years earlier or by 2030 10 years ahead of what is already a a uh, an aggressive uh, retirement date uh, for a coal plant. Langkah ini bagaimanapun menjejas pekerjaan dan menyebabkan kerugian jutaan dolar. Tetapi, ia juga membuka jalan ke arah masa depan yang lebih hijau dan bernilai tinggi. Bagi setiap tahun loji itu kekal ditutup tanpa mengeluarkan pelepasan karbon, ia boleh menjana hampir 2 juta kredit karbon yang kemudian boleh dijual semula. Kredit ini dikenali sebagai kredit peralihan. Nilainya tidak tetap, tetapi setiap kredit boleh bernilai sehingga beberapa ratus dolar Singapura. Logi ini merupakan salah satu daripada dua projek perintis yang sedang dijalankan Singapura bersama Filipina dan Singapura berpotensi menjadi antara negara pertama yang membeli kredit tersebut. So about one third or 207 gigawatts of operating and developing coal plants across 15 Asian markets are going to be eligible for credit generation. This represents an estimated one gigaton of annual emissions reductions, equivalent to say taking 200 million cars off the road annually. Namun, perjalanannya tidaklah mudah. Hampir 7 juta orang bergantung kepada industri ini untuk mencari rezeki. Justeru, untuk melakukan peralihan ini, para pekerja harus dilatih semula dan dikerahkan ke loji-loji tenaga bersih.